Hujung minggu sebegini, eloklah jika kita mengambil kesempatan untuk merilekskan diri dengan melakukan aktiviti terapi ataupun urutan untuk meredakan ketegangan sepanjang minggu bekerja. Terapi aura seri yang diperkenalkan di salah sebuah spa yang terletak di Shah Alam memberi satu ketenangan kepada mereka yang melakukan rawatan terapi aura seri. Perubatan ini untuk menyegarkan, menenangkan, menghilangkan segala stres, dan yang penting selepas habis rawatan tu anda akan nampak lebih segar dan awet muda. Perubatan ini selain daripada kita menghilangkan tekanan pada tubuh kita, urat-urat saraf kita, dia juga membantu melancarkan peredaran darah dan mencantikkan kulit. Sebab minyak yang ibu gunakan, selain daripada minyak ni, kita bubuh pati lavender dan kita adunkan dengan halia, buah pala, dan baunya cukup harum lah. Dan haruman inilah yang akan menghilangkan stres kita semasa juruterapi kita menjalankan tugas. Selepas kita dah urut, badan dah relax, urat semua dah relax, kita mandi pula. Okey, istimewanya mandian terapi yang ada di Belai Spa ni, kita menggunakan garam alfa, iaitu garam terapi Shifa, yang mana garam bukit ni kita dah adunkan dan kita dah shifakan, dan kita gunakan haruman limau purut dan 7 haruman bunga-bunga yang dipilih termasuk lavender. Selain daripada kita urut, kita mandi, kaki pun kita bagi rawatan. Tujuan kita menghilangkan penat-penat kaki. Kaki ni banyak berjalan kan? Naik tangga, turun tangga kan? Jadi urutan kaki ni masa kita dah lalui masa kita urut tadi dan masuk dalam bubble apa ni, air yang kita siapkan, dan kita taruh garam shifa, dan kita taruh minyak aroma khadijah. Di mana minyak ni akan menghilangkan semua masalah kaki lah, lengoh, hilangkan bau kaki, cantikkan kulit kaki. Pastinya terapi aura seri ini menjanjikan satu kepuasan dalam merilekskan diri dari kesibukan setelah seminggu berpenat menguruskan pelbagai urusan. Ambil peluang ini untuk relaksasi.